Okay, hari ni kita dekat Draco Nature Camp. Ni tapak-tapak ni lah. Okay, so ni tapak-tapak dia lah Ramai orang dah balik dah. Masuk kerja. So ni ada tapak yang berasa cantik lah. Nampak macam biasa kan. Okay. Ni tapak tu orang. Sikit. Cantik guys. Cantik lah tempat air kosong kan. So jadi sebelum ada orang check in, kita ambil gambar dulu lah tempat kosong kan. Okay, ni tempat bawah kita orang. Aku rasa best kat campsite ni, tempat dia bersih, dekat batu-batu tak adalah. Kalau hujan tu kita punya ground sheet akan kena tanah merah. So setiap tapak dia ada bagi hammock, penyidai lah. Nampak? Oh, yang ni memang nice. Kat tapak ni, siapa yang dapat tapak ni, dia ada lah macam kolam kecil sikit. Nampak? Kolam kecil sikit. Macam sungai-sungai dia lah. Oh, wow. Tapak-tapak lain lah. Dia tapak lagi banyak kat bawah tu. Semua ada. Aku nampak yang bata yang tengah baru nak buat tu, toilet lah. Toilet baru nak buat. Nampak? Toilet aku buat bentuk castle cantik lah. Ni pula sinki. Buang basuh periuk belanga lah. Okay, jom kita pergi bawah nak tengok sikit. Draco Nature Camp, Chenderiang Tapah, Perak, Malaysia. Kita lagi tapak. Macam semalam ada 2 kemah dia letak tu. Ini yang besar lah. Dia bawa 2 kemah. Ada BBQ pit. Ni tapak lagi. 1, 2. Ni boleh siap. Ni kan, tu lagi ya. Oh, nice. Dah dia lagi. Memang guys. Ramai tengok air dia. Buat nampak.
Nasib baik. Nasib baik Umi ada jaket. Okey. Sebab licin. Umi.
Third person.